Apa itu CDS? CDS adalah singkatan kepada Central Depository System. Untuk membuka akaun CDS, anda boleh buka di mana-mana bank pelaburan atau broker di seluruh Malaysia. Anda juga boleh menyemak senarai penuh bank pelaburan atau broker di Malaysia di www.bursamalaysia.com. Kos yang dikenakan untuk membuka akaun CDS adalah sebanyak RM10 sahaja. Dokumen utama yang diperlukan ialah 7 salinan kad pengenalan, salinan depan dan belakang kad pengenalan anda, salinan hitam putih atau berwarna dibenarkan. 3 salinan penyata bank, iaitu 3 bulan terkini dan mempunyai letterhead bank tersebut. Antara dokumen tambahan yang diperlukan oleh sesetengah bank pelaburan ialah 3 salinan slip gaji. Syarat-syarat untuk membuka akaun CDS, anda haruslah mencapai umur 18 tahun dan ke atas, tidak diisytiharkan muflis dan nama tidak di blacklist. Tiada yuran tahunan atau bulanan dikenakan. Tiada modal pendahuluan untuk proses pembukaan akaun. Proses pembukaan akaun mengambil masa selama 3 hingga 30 hari bekerja. Tiada limitasi dalam pembukaan akaun. Pelabur boleh membuka atau mempunyai lebih dari satu akaun CDS. Untuk maklumat lanjut, layari www.majalahlabur.com. Pastikan anda like, share dan subscribe video ini. Invest in yourself.